Nah, main elok dan dia. Adik cantik apa tu? Bismillah. Tolong maklum dalam grup kita nak mulalah insya-Allah. Kita nak khatamkan kitab pada malam ini insya-Allah taala. Nah. Suara saya jelas tak? Cuba respon siapa yang dengar ni. Insya-Allah. Boleh? Kita mulakan. Okey, Ustaz Amirul. Jelas. Okey, kita mulakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala maulana rasulillahil amin. Wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Nawaina ta'alluma wa ta'lim wa tazakura wa tazkir wa naf'a wa lintifa' wa lifadata wa listifadata wa lhasa'na tamasuki bi kitabillah wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa dilalata ala al-huda ibtigha'a maradatihi wa thawabihi qurbihi subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala kerana diberi ruang untuk kita bersama-sama pada malam ini meneruskan muzakarah, dan insyaAllah pada malam ini kita akan mengkhatamkan kitab Mutammimatu Al-Ajrumiyah dengan 39 kali kelas. Jadi kita dah sampai pada babu ta'ajjub. Babu at-ta'ajjub. Bab yang membincangkan tentang sirah ta'ajjub. Bila kita ta'ajjub akan kebaikan Zaid ataupun keilmuan Zaid. Macam, maka macam mana kita nak lafazkan dari sudut uslub bahasa Arab. Maka disebut oleh Syekh, walahu sighatan dalam ilmu nahu, ada dua sirah. Ada dua sirah yang diletakkan untuk kita insya' at-ta'ajjub. Boleh? Naam. Okey. Faham tak? Dan kedua-dua sirah ini lazim datang dengan fa'il madhi, yang tidak ada mudhari'. Lazim datang dengan fa'il madhi. Yahdahuma, kita baca walahu siratan, dan baginya, iaitu bagi ta'ajub tu dua sirah. Yahdahuma, yang pertama ialah ma'af'ala zaidan. Ma'af'ala zaidan, itu dia punya sirah dia. Nahwu contohnya ma ahsana zaidan, alangkah baiknya Zaid, gitulah. Wa ma afdala, wa ma afdalahu, ai wa ma afdala zaidan, betapa afdalnya Zaid. Wa ma a'lamahu, ai wa ma a'lama zaidan, betapa alimnya Zaid. Mana kita bertajub, kita kagum tajub dengan keilmuan, dengan husnu Zaid dan sebagainya. Faham tu? Naam. Wa ma akrama Zaidan, mana pemurah dia tu tak terjangkau oleh akal. Pemurah lain macam. Maka kita sebut ma akrama Zaidan. Faham tu? Naam. Kemudian saya sebut fama mubtadaun. Sekarang ni nak i'rab ma ahsana Zaidan.
i'rab ini ialah i'rab bi'tibari al-asli qabla an-naqli la bi'tibari al-ma'na al-murad minhu al-an wa huwa insya'u ta'ajjub. Jadi i'rab yang dimaksudkan oleh Syekh Hasini ialah i'rab pada sudut asal jumlah tu, bukan selepas dinakalkan sirah itu kepada sirah ta'ajjub. Boleh? Nah, jadi ma ahsana zaidan sudut asalnya sebelum dinakalkan kepada sirah ta'ajjub, apakah i'rabnya? Maka Syekh sebut fama mubtada'un. Adik kakak slow sikit tak kakak adik? Fama mubtada'un bima'na syai'un azim. Ma tu maknanya syai'un azim, satu perkara yang besar, yang agung. Wa af'ala fi'lun madin wa fa'iluhu dhamirun mustatirun wujuban. Dan dalam af'ala tu ada dhamir yang mustatir secara wajib. Maknanya kita tak boleh sebut af'ala huwa. Huwa tu mesti duduk dalam af'ala. Wa af'ala fi'lun madin wa fa'iluhu dhamirun mustatirun wujuban ya'udu ila ma. Af'ala huwa, huwa tu kembali kepada ma. Yang mana kita sebut ma tu maknanya syai'un azim. Walismul mansubu al-mutajjab minhu maf'ulun bih. Adapun isim yang mansub itu kita panggil sebagai maf'ul bih. Boleh? Okey. Wal jumlatu khabaru ma. Jumlah ahsana zaidan tu khabar bagi ma. Jadi sirah yang pertama bagi sirah at-ta'ajjub ialah ma ahsana zaidan, ma akrama zaidan, ma afdala zaidan, ma a'lama zaidan, dan begitulah seterusnya. Sirah itu sebelum dipindahkan kepada sirah ta'ajjub, macam mana cara i'rab dia? Maka Syekh sebut ma tu mubtada. Ahsana zaidan tu ahsana fa'il madhi mabni ala al-fathi. Fa'ilnya ialah huwa yang kembali kepada ma. Zaidan jadi maf'ul bih. Okay, jumlah ahsana zaidan tu kita i'rab sebagai khabar bagi mubtada, iaitu khabar bagi ma. Fi mahalli raf'in khabar bagi ma. Na'am. Boleh? والتقدير شيء عظيم حسن زيدا. Itu takdir dia lah, satu perkara yang agung yang mencantikkan Zaid, yang mencomelkan Zaid. Nah, boleh. Okey, wasighah tu athaniyah. Sighah yang kedua ialah af'il bi Zaidin. Af'il bi Zaidin nahwu ahsin bi Zaidin wa akrim bi Zaidin. Ini sighah yang kedua. Af'il bi Zaidin, kita guna atawazan af'il. Maka ahsin bi Zaidin, akrim bi Zaidin, a'lim bi Zaidin, maknanya apa? Ta'ajub, kita ta'ajub dengan Zaid tentang keilmuan kita, tentang keilmuan Zaid, kita sebut a'lim bi Zaidin. Itu sirah ta'ajub. Atau ma ahsana Zaidan, atau ma a'lama Zaidan. Boleh? Kita ta'ajub di pemurah, kita sebut ma akrim, ma apa dia? Akrim bi Zaidin. Itu akrim bi Zaidin, atau ma akrama Zaidan. Okey. Fa'af'il. Okey, kalau nahu akrim bi Zaidin wa akrim bi Zaidin. Wa akrim bihi ay bi Zaidin. Lepas tu saya sebut fa'al fa'af'il fi'alun. Ha, ni pun macam tadilah. Apa dia? Kalau kamu nak i'rab dia ikut asal tarkib, maka i'rabnya begini. Sebelum dipindahkan menjadi uslub ta'ajjub, maka i'rabnya begini. Apa cara i'rab dia? Fa'af'il fi'alun. Fa'af'il tu ila fi' fi'il bittifaq, tak berkhilaf. Lafzuhu lafzul amr. Lafaznya lafaz amar. Lafaznya lafaz amar. Akrim, ahsin. Tapi adakah maknanya makna amar? Tak. Wa maknahu ta'ajub, maknanya ialah makna ta'ajub. Sebab tidak ada function kita datangkan maknanya makna amar. Ahsin bi Zaid mana? Buat baiklah dengan Zaid. Kita bukan nak menyuruh. Sekarang ni ahsin bi Zaid ni sirah, sirah ta'ajub. Maka walaupun lafaz amar, tapi maknanya ta'ajub. Boleh? Fa'af'il fi'alun fi'alun. Lafzuhu lafzul amr. Lafaz lafaz amar. Maknahu ta'ajub. Walaysa fihi dhamirun. Walaysa fihi dhamir. Maksudnya tidak ada pada af'il tu dhamir. Maksudnya tidak ada anta, tak ada. Faham tu? Nah. Sebab apa? Tidak ada dhamir. Sebab fa'il disebut selepas tu. Macam kita sebut ja'a Zaidun, dalam ja'a tidak ada lah dhamirnya. Sebab apa? Sebab
Zaidun tu dah fa'il dia. Maka sini pun samalah. Af'il bizaidin. Bizaidin tu fa'il. Maka dalam af'il tu tidak ada dhamir dah lah. Walaysa fihi dhamir wa bizaidin fa'iluh. Sebab tu saya sebut wa bizaidin fa'iluh. Bila fa'il bagi af'il tu ialah bizaidin, zaidin tu, maka tak perlulah apa. Tak adalah dhamir dalam af'il. Wa aslu qawlika ahsin bizaidin ahsana zaidun. Dan asal kataan kamu ahsin bizaidin, asalnya ialah ahsana zaidun. Apa makna ahsana zaidun? Ay sara za husnin, telah menjadi oleh Zaid pemilik bagi kebaikan, kecantikan. Kakak, nahu awraq asyjaru. Seperti mana kita sebut awraq asyjaru atau dan ahsana tadi. Apa makna awraq asyjaru? Ay sarat asyjaratu za waraqin, telah menjadi oleh pokok pemilik bagi apa tu, daun-daun. Jadi asalnya tidak berdaun. Tak lama sikit tu nampak daun. Kita pun sebut awraq asyjaru. Apa makna awraq asyjaru? Ay sarat asyjaratu za waraqin. Sama macam sinilah. Ahsana zaidun maksudnya apa? Ay sara zaidun za husnin, telah menjadi oleh Zaid seorang yang mempunyai kebaikan atau akhlak yang baik. Thumma ghayyarat sighatu ila sighatil amri, kemudian diubah sighahnya daripada ahsana zaidun kepada sighah amar, iaitu ahsin. Ahsin. Okey, faqub faqabuha isnaduha ila zahir. Bila kita dah ubah ahsana jadi ahsin, maka buruklah, jeleklah kita sandarkan nya ahsana tu kepada isim zahir. Makna kita sebut ahsin zaidun, tak kenalah ahsin ni fa'il amar, takkan lepas tu jadi fa'il. Boleh. Nah, kalau kita nak datangkan fa'il amar, kita sebut apa? Kul khubzan, makanlah oleh kamu akan roti. Jadi fa'il dalam kul tu ada anta, khubzan tu maf'ul bihi. Tak boleh sebut kul zaidun, makanlah. Macam mana kul lepas tu zaidun tu sebagai fa'il? Tak boleh, busuk, jelek. Sebab tu saya sebut faqabuha isnaduha ila zahir, dan jelek. Sandar, kita sandarkan apa? Sandarkan ahsin tu kepada isim zahir, iaitu zaidun. Fazidatil ba' fil fa'il, maka ditambah ba' pada fa'il. Supaya apa? Nak lari daripada disandarkan ahsin ataupun akrim kepada zaidun sebagai fa'il. Maka kita sebut tambah ba'. Boleh. Jadi tambah ba' tu nak lari daripada apa? Nak lari daripada fa'il tu disandarkan kepada zaid. Akhir sekali keluarlah ahsin bi zaidin. Itu je sirah ta'ajub ni. Boleh. Jadi kita kena faham dalam sirah ta'ajub ni, yang pertamanya saya tak sebut tadi. Sirah ta'ajub ni sebenarnya banyak. Subhanallah, innal mu'mina la yanjus. Hadis Nabi kan, Nabi ta'ajub bila ditanya, maka Nabi sebut innal mu'mina la yanjus, sesungguhnya orang mukmin ni tidak bernajis. Tak. Yang sirah-sirah lain, walillahi darruhu farisan, itu sirah ta'ajub juga. Cumanya dalam ilmu nahu dia letak dua sirah sahaja. Dan sirah ni kita panggil mutaridah. Mutaridah di mana kita boleh kias. Kita nak sebut betapa afdalnya Zaid, kita sebut wa ma afdala Zaidan. Tak. Kita nak sebut betapa alimnya Zaid, kita sebut ma'alama Zaidan. Tak. Ataupun kita nak guna sirah satu lagi, kita sebut ahsin bi Zaidin, akrim bi Zaidin, afdil bi Zaidin, wa hakadha. Faham tu? Kemudian dalam kitab kita ni di i'rab, ma tu mubtada, af'ala tu fi'il, itu i'rab menurut asal. Sebelum dipindahkan ma ahsana Zaidan menjadi sirah ta'ajub, maka ma ahsana Zaidan tu ada cara i'rabnya, iaitu ma tu mubtada ahsana Zaidan khabar. Boleh? Tu. Faham tu? Begitu juga af'il bi Zaidin, sebelum dipindahkan menjadi sirah ta'ajub, maka dia ada asal tarkib dia tu ada cara kita untuk ada cara untuk kita i'rab, iaitu af'il fa'il. Tak. Lafaznya lafaz amar, tapi maknanya makna ta'ajub. Boleh. Syekh nak syekh bila syekh sebut af'il tu fa'il, lafaznya lafaz ta'ajub. Af'il tu fa'il, lafaznya lafaz amar, tapi maknanya ta'ajub. Itu nak tunjuk apa? Nak tunjuk kepada tidak ada faedah kalau kita sebut af'il tu
lafaz fi'il dan makna lafaznya lafaz fi'il amar, makna pun makna fi'il amar. Tak ada faedah. Sebab sekarang ni kita bukan nak suruh siapa-siapa. Kita hanya kagum dengan kebaikan Zaid ataupun kemuliaan Zaid, kita sebut Ahsin bi Zaid, Akrim bi Zaid. Bukan kita nak suruh dia buat baik ataupun nak suruh dia buat jadi pemurah ke apa semua, tak. Ha, naam. Hadza. Faham? Okey. Kemudian kita baca babul adab. Nak habis ni. Bab tentang bilanganlah. Sudut muzakkar muannas. Ya'lam anna alfadhal adadi ala thalathati aqsam. Ketahuilah olehmu lafaz-lafaz nombor ini, bilangan ini ada tiga bahagian. Kakak pergi main kat luar eh? Dengan abang-abang. Bawa adik. Al-awwal ma yajri ala al-qiyas. Yang pertamanya apa? Yang pertama ialah syai'un, iaitu adadun yajri ala al-qiyas. Adad, bilangan yang mengikut qiyas. Apa maksud mengikut qiyas? Fayudhakkar ma'al muzakkar. Dimuzakkarkan adat bila bersama dengan ma'dud yang muzakkar. Wa yu'annas ma'al mu'annas. Dan di mu'annaskan adat bila mana bersama ma'dud yang mu'annas. Nombor apa yang mengikut qiyas itu? Saya sebut wahuwal wahidu wa thnani. Wa ma kana ala sigati fa'ilin. Nombor yang mengikut qiyas tak, ialah satu, dua, dan juga nombor-nombor yang datang atas wazan fa'il. Taqulu fil muzakkar wahidun. Kamu katakan pada muzakkar wahidun. Contoh, kita sebut apa? Indi, indi, aku ada kitabun wahidun. Jadi kitabun muzakkar, wahidun pun muzakkar. Boleh? Nah, kita tak bacalah indi imra'atun wahidun, tak. Sebab apa? Dia ikut qiyas. Maksudnya kalau yang benda yang nak, kita nak sebut satu tu jantan, maka dia pun datang dalam kataan jantan. Wasnan, indi kitaban isnan. Faham? Nah, ataupun indi kitaban ialah bahasa lebih comel. Wasanin, wasalisun ila ashirin. Sanin tu isyarat kepada apa, nombor yang datang atas wazan fa'il. Tak, salisun, rabi'un, khamisun, sadisun, sabi'un, saminun, tasi'un, ashirun. Ini semua ni apa? Semua ni yudhakkar ma'al mudhakkar wa yu'annas ma'al mu'annas. Faham tu? Ya. Wa fil mu'annas wahidatun. Kalau mu'annas pula kita baca wahidatun. Wasnatani atau sintani. Isnatani ataupun sintani. Wasaniyatun, ini yang datang tawazan fa'il. Saniyatun, salisatun, rabi'atun, khamisatun, salisatun, sabi'atun, saminatun, tasi'atun, ashiratun. Boleh? Okay, jadi yang pertama apa? Baca dulu. Kakak diam sikit kakak. Wakadha idha rukibat ma'al asyarah au ghairiha. Begitu juga kalau digabungkan dengan 10. Kalau digabungkan dengan 10 au ghairiha, ataupun selain daripada 10. Boleh? Nah. Illa annaka ta'ti bi ahada wa ahda wa hadi wa hadiyata fataqulu fi muzakkar ahada ashar wa thna ashar wa hadi ashar wa thani ashar wa thalitha ashar ila tasi ashar wa fil mu'annas ihda asharata wa sinta asharata wa hadiyata asharata wa thaniyata asharata wa thalithata asharata ila tasi'ata asharata. Okey, saya sebut apa dia ni? Saya sebut begitu juga kalau satu dan dua. Begitu juga apa tu, nombor yang datang atas wazan, atas sirah fa'il. Satu dan dua, dan nombor satu dan dua, dan nombor yang datang atas wazan fa'il, bila kita gabungkan dengan asyarah, bila kita gabungkan dengan asyarah, maka dia pun yajri alal qiyas. Yudhakkar ma'al muzakkar wa yu'annas ma'al mu'annas. Boleh? Nah.
Okey. Illa annaka ta'ti bi ahada wa ihda wa hadi wa hadiyata. Fataqulu fil mudhakkar ahada ashar. Cumanya apa? Bila kita nak gabung dengan asyarah, adakah kita sebut wahidun asyar, isnani asyar? Kita tak sebutlah lagu tu. Tak. Bila kita nak sebut sebelas, kita datangkan ahada, ahada asyara, isna asyara. Tak. Okey. Lepas tu hadi asyara, thani asyara, thalitha asyara, rabi'a asyara, sampailah tasi'a asyara. Wafil mu'annas pula, kita tak datangkan wahidatun asyarata. Boleh? Ataupun isnatani asyarata, tak? Malah kita datangkan lafaz apa? Lafaz untuk sebelah lah, untuk sebelah. Untuk sebelah, kita tak sebut wahidatun asyarata, kita sebut ihda. Kalau yang mu'annas. Macam tadi, muzakkar ahada, kita tak datangkan wahidun asyara. Boleh? Kita sebut ihda asyarata wa sinta asyarata, asalnya sintani asyarata, tapi mudhaf ilaih dan kita buang nun sinta asyarata. Wa hadiyat asyarata, hadiyat asyarata itu yang ke-11. Kena faham, kena bezakan. Kalau kita sebut wahid isnin, itu satu dua, tapi kalau atas wazan fa'il wahid, Allah SWT Muhammad apa dia? Sekejap. Tak ada masalah. Silap faham tadi. Wasa baca wa fil mu'annas 11 wa 12 wa 11 وثانية عشرة وثالثة عشرة إلى تاسعة عشرة sampai lah ke 19. وتقول أحد وعشرون وتقول أحد وعشرون. Ini makna apa? Ini makna bagi tadi. Tadi saya sebut apa? وَكَذَا إِذَا رُكِبَتْ مَعَ الْعَشَرَةِ. Jumpa tak? وَكَذَا إِذَا رُكِبَتْ مَعَ الْعَشَرَةِ أَوْ غَيْرِهَا. Begitu juga kalau nombor-nombor ni wahid isnan digabung dengan asyarah. Tak, maka ketika itu yuzakkar ma'al muzakkar wa yu'annas ma'al mu'annas au ghayriha, ataupun wahid isnan ni dan juga lafaz adat yang datang atas sirah fa'in. Tak, bila mana digabungkan dengan selain daripada asyarah, dengan selain daripada asyarah. Maksud selain daripada asyarah tu diterangkan oleh Syekh, wa taqulu ahadun wa ashrun, iaitu bila apa nama, bila melangkaui 20. Bila melangkaui 20 maknanya apa? Bila start 21 sampai ke atas, maka ketika itu ikut kias juga. Yuzakkar ma'al muzakkar wa yu'annas ma'al mu'annas. Itu wa ahadun wa ashrun. Itu 21. Jadi melangkaui 20 lah, 21 ni. Wa sanani wa ashrun wal hadi wal ashrun wa thani wal ashrun ila tasi'i wal ashrun. Wa ihda wa ashrun tu yang mu'annas. Wa sanatani wa ashrun wal hadiyatu wal ashrun wa thaniyatu wal ashrun ila tasi'ati wal tis'in. Wasani ma yajri ala aqsil qiyas. Okey, jadi selesai dah lafaz adat yang pertama. Apa kesimpulan dia? Kesimpulan dia, saya sebut kat sini, lafaz adat ni ada 3 bahagian. Yang pertama, ma yajri ala al-qiyas. Kalau nombor tu muzakkar, ma'dud muzakkar. Nombor mu'annas, ma'dud mu'annas. Ataupun sebaliknya. Boleh? Naam. Apa perkara ataupun apa nombor yang yajri ala al-qiyas? Kita sebut 1, 2 dan juga setiap nombor yang datang atas wazan fa'il. Tak? Ha, begitu juga satu lagi. Dan begitu kalau kita nak tambah selesaikan semua. Apa nama? Begitu juga kalau wahid isnan ni digabungkan dengan asyarah. Semuanya wahid wahid tu kita tukar dengan ahada, ahada asyarah.
Kalau perempuan ihda asyarata. Tak, itu. Hadi asyara. Hadiata asyarata. Boleh. Okey, ya. Ataupun yang kelima ialah nombor tu dah melangkaui 20, iaitu 21 dan ke atas. Macam saya sebut tadi, wataqulu ahadun wa ashrun wa thnani wa ashrun wal hadi wa ashrun. Sampailah atas ya wa tis'in. Sampailah 99. Jadi semua ni yajri alal qiyas. Yajri alal qiyas. Contohnya apa kalau kita nak bagi contoh bagi mudah. Tengok dekat dalam syarah tu dia sebut apa? Taqulu fil muzakkar. Saya sebut indi ahada asyara rajulan. Indi ahada asyara rajulan. Jadi ahada tu muzakkar, ma'dud dia rajulan juga muzakkar. Boleh. Ha tu. Jadi saya ada 11 orang lelaki hamba lah ni. Tak. Ataupun indi isna asyara rajulan. Jadi isna muzakkar, rajulan juga muzakkar. Ataupun indi hadi asyara rajulan, indi thani asyara abdan, indi salisa asyara ulaman. Jadi salisa tu muzakkar, dia punya ma'dud, benda yang dibilang pun muzakkar. Sampailah ila tasya asyara, mana indi tasya asyara abdan sebagai contoh. Untuk mu'annas pula, ihda asyarata. Kita sebut apa? Indi ihda asyarata amatan. Jadi ihda tu mu'annas. Tak. Amatan pun mu'annas. Tak ihda mu'annas, asyarata mu'annas. Dia punya apa? Dia punya ma'duk pun mu'annas. Macam tadi, ahada mu'annas. Asyara, ahada muzak. Indi ahada asyara. Indi ahada asyara. Ahada muzakkar. Asyara muzakkar. Abdan muzakkar. Jadi, tu kita panggil yuzakkar ma'al muzakkar wa yu'annas ma'al mu'annas. Indi ihda asyarata amatan. Indi ihda asyarata amatan. Jadi saya ada berapa? 11. Ihda tu mu'annas. Asyarata mu'annas. Amatan juga mu'annas. Boleh? Indi hadiata asyarata amatan. Saya ada 11 orang hamba. Sama juga. Faham tak? Begitu kalau 21 dan ke atas. Sampailah 99. Juga ikut kias. Contoh saya sebut indi isnani wa ishrun. Aku ada 22 orang gulaman. Jadi isnan muzakkar, ishrun muzakkar, gulaman muzakkar. Boleh? Nah. Faham ke tak ni? Aku tak faham. Contoh saya buat lagi. Indi tasi, indi tasi'un wa tis'una abdan. Indi tasi'un wa tis'una abdan. Aku ada 99 hamba. Jadi tasi'un muzakkar. Abdan belakang tu abdan tamis itu juga muzakkar. Indi ihda wa ashuruna amatan. Ihda mu'annas, amatan juga mu'annas. Boleh tak? Saya ulang balik, takut pening. Jadi bahagian yang pertama bagi adat ialah ma yajri alal qiyas. Apa ma yajri alal qiyas? Kalau nombor tu muzakkar, maka dia punya ma'dud, barang yang dibilang juga muzakkar. Okey. Ada berapa bahagian jenis yang pertama ni? Kita sebut ada 5. Yang pertama ialah 1 dan 2. Contoh saya sebut indi abdun wahidun. Indi abdani isnan. Abdun muzakkar, wahidun muzakkar. Abdan muzakkar, isnan muzakkar. Kalau mu'annas, mu'annas lah. Contoh indi imra'atun wahidah. Indi imra'atan isnatan. Wah, kata. Faham tu? Yang ketiga ialah lafaz adat yang datang atas wazan fa'in. Ha tu. Mana-mana adat yang datang atas wazan fa'in. Contoh apa? Wahid, thanin, thalith, rabi', ashir. Itu juga apa? Ikut kias.
Boleh? Ha. Yang ketiga, yang keempat ialah bila mana nombor satu dan dua digabung dengan asyarah ataupun asyar. Tak, asyarah mu'annas. Kalau asyar muzakkar. Semuanya saya sebut apa? Kalau nak gabung dengan asyarah, nak gabung dengan sepuluh, maka tak boleh baca wahidun asyar. Kena baca ahada asyar. Ha, kalau perempuan tak boleh baca wahidatun asyarata, kena baca ihda asyarata. Jadi ahada muzakkar, asyarah muzakkar. Belakang tu pun, apa dia? Muzakkar. Indi ahada asyarah ulaman. Indi ihda asyarata jariatan. Dah berapa dah tu? Empat. Yang kelima, apa yang kelima ialah nombor 21 sampailah 99. Itu juga ikut kias. Contoh saya sebut indi ahadun 20 ghulaman. Aku ada 21 orang hamba. Kalau perempuan pula indi ihda 20 ghulaman imra'atan. Aku ada 21 orang hamba perempuan sebagai contoh. Faham betul? Nah, okey, kita berpindah kepada wasani yang kedua. Lafaz adat yang kedua ialah ma yajri ala aqsil qiyas. Nombor yang bergerak ataupun yajri ala aqsil qiyas, ikut lawan kepada qiyas. Fa yu'annas ma'al muzakkar. Nombor tu dimuzakkarkan kalau bersama dengan adat yang muzakkar. Wa yuzakkar ma'al mu'annas. Nombor tu dimuzakkarkan kalau bersama dengan ma'dud yang mu'annas. Wa huwa apa nombor tu? As-salasatu wa tis'atu wa ma bainahuma. 3 dan 9 dan barang yang ada di antaranya. Maknanya 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tu maksud dia. Okey, sama ada sawa'un ufridat, sama ada kita sebut salasah sahaja tanpa kita gabung dengan 10 jadi 13. Tak, ataupun kita gabungkan dengan asyarah belakang, asyar atau asyarah. Tak, ketika itu saya sebut apa? Dia akan jadi lawan kias. Contoh saya bagi tahu, nahu salasatu rijalin. Ra'aitu ataupun ja'at salasatu rijalin. Ja'at salasatu rijalin. Tak, telah datang 3 orang pemuda. Boleh? Maka kat sini salasatu. Salah satu mu'annas, tapi dia punya ma'dud, benda yang nak dikira tu muzakkar rijal. Wa salasu niswati, salasu muzakkar, tidak ada tak belakang, tapi yang benda yang ma'dudnya niswah, perempuan. Boleh? Wa qawluhu ta'ala, contoh lain, sab'a layalin. Sab'a ni muzakkar, layalin ni mu'annas, jamak kepada laylah. Wasamaniyat ayyam, samaniyah ni mu'annas ada tak, ayyam jamak kepada yaum muzakkar, jadi dia lawan. Au rukibat, jadi sama ada ufridat kan macam tadi salah satu rijalin salah satu niswatin, au rukibat ataupun digabungkan. Apa yang digabungkan? Nombor tadi 3 sampai 9 tu kita gabungkan ma'al asyarah, nahu salasata asyar. Ha tu salasata asyar. Bila salah satu muzakkar, asyarah tu datang dalam keadaan salah satu mu'annas, asyarah datang dalam keadaan muzakkar. Semuanya apa? Ma'dud dia tu kekal lawan kepada salasah. Salasah ni mu'annas. Tak. Sifat tu mesti datang dalam keadaan Allah SWT. Bolok-bolok sekali. Apa nama? Ma'dud tu, benda yang dikira tu mesti datang dalam keadaan muzakkar. Lawan kepada salasah. Salasah mu'annas, dia akan datang muzakkar. Contoh saya sebut apa? Salasata asyara gulaman. Salasata asyara gulaman. Jadi gulaman muzakkar, salasata mu'annas. Wa arba'ata asyara gulaman ila tis'ata asyara. Saya sebut rajulan. Kemudian wa salasa asyarata. Salasah gabung dengan asyarata. Salasa asyarata wa arba'a asyarata ila tis'a asyarata imra'atan. Jadi tengok nombor yang pertama tu. Tak. 3, 4 sampailah 9. Kita sebut tadi 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bila nombor tu 3 sampai 9, maka yang dikira mesti lawan kepada dia. Jadi kalau kita sebut salasah muzakkar, maka
dia punya apa ma'dud mesti perempuan. Salasa asyaratah imra'atan, arba'a asyaratah imra'atan, tis'a asyaratah imra'atan. Nah, boleh au rukibat ma'al isyrin ataupun digabungkan dengan 20 wa ma ba'dah, dan selepas 20 sama juga dia akan mengikut lawan kias. Contoh salasatun wa asyruna, contoh saya sebut ini salasatun wa asyruna, apa dia? Rajulan. Aku ada 23 orang rajul, rajulan. Jadi salasah muannas, tapi dia punya apa? Dia punya apa nama? Ma'dud dia muzakkar. Ila 99. Wa salasun wa asyruna ila 99. Kalau salasun wa asyrun pula. Ini salasun wa asyruna, salasun muzakkar, maka dia mesti datang dia punya apa? Ma'dud tu mu'annas. Jadi ini thalathun wa ashruna imra'atan wa hakadha wa thalith. Jadi kesimpulan nombor 2, kesimpulan nombor 2 apa dia? Saya sebut nombor 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 dia datang dengan berlawanan. Maksudnya apa? Bila nombor tu muzakkar, sifat tu mesti sifat pula dah, ma'dud mesti mu'annas. Kalau nombor tu mu'annas, dia punya ma'dud mesti muzakkar. Sama ada dia datang seketul-seketul, salah satu rijalin, salah satu niswatin, ataupun dia tu digabungkan dengan asyarah, ataupun dengan asyar. Tak, salah satu asyar, tak kisahlah. Yang penting salah sah ada seketul situ. Maka belakang tu mesti apa? Salah satu asyarata raj, salah satu asyarah rajulan. Salah satu asyarah rajulan. 14 rajulan. Kalau salasa belakangnya perempuan, salasa asyarata imra'atan. Begitu kalau gabung dengan 20 dan ke atas. 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. Tak, kalau ada nombor 3 seketul, dia akan jadi macam tadi. Contoh 23, 25, 93, 95, 97. Maka apa? Salasatun wa'ashurun, belakang tu apa? Mesti muzakkar, mesti muzakkar, sebab salasah duduk depan maka belakang mesti muzakkar, dan begitulah sebaliknya. Dan seterusnya bising ni budak-budak ni. Sekejap nak alih sikit. Seterusnya wasalithu ma lahu halatan. Yang ketiga, lafaz adat yang ada dua keadaan. Wahual asyarah, nombor 10 tu sendiri. Tadi duk bincang nombor apa? 1, 2, lepas tu 3 hingga 9. Ini nombor 10 tu sendiri. Dia ada dua keadaan. In nurukibat jarat alal qiyas, kalau dia digabungkan, dia ikut qiyas. Nahu ahada asyarah rajulan, ikut qiyas di mana? Bila asyarah, asyarah ni muzakkar, maka yang dikira pun, benda yang dikira juga muzakkar. Kalau asyarata, maka yang dikira mesti mu'annas. Itu kalau digabungkan. Contoh, nahu ahada asyara. Asyara digabungkan dengan ahada, jadi sebelah lah. Maka asyara muzakkar, rajulan muzakkar. Sebenarnya kita faham dah daripada yang tadi tu. Tapi saya jelaskan lagi. Wasna asyara, asyara muzakkar, maka belakang apa? Rajulan. Thalathata asyara, asyara apa? Muzakkar, maka belakang rajulan. Ila tis'ata asyara, asyara apa? Muzakkar, maka belakang pun muzakkar rajulan. Okay, mu'annas pula. Wa ihda asyarata, asyarata apa? Mu'annas, maka belakang pun imra'atan. Isnata asyarata, asyarata apa? Mu'annas, maka belakang pun imra'atan. Thalasa asyarata, asyarata apa? Mu'annas, maka belakang pun imra'atan. Mu'annas ila tis'a asyarata, asyarata apa? Mu'annas, maka belakang pun mesti mu'annas imra'atan. Faham tu? Naam. Aduh. Okey. Fa wa in ufridat, hal keadaan kedua bagi asyarah. Kalau di ufridat, mana tidak digabungkan dengan ahada, salasa atau disketul je, maka jarat bi khilafil qiyas, dia akan ikut benda yang berbeza dengan qiyas lah. Contoh asyaratu rijalin. Rijalin tu apa? Muzakkar, maka asyaratu itu macam 10. 10 dengan muannas, asyaratu rijalin. Tapi kalau kita nak sebut perempuan, maka asyru niswah. Jadi asyaratu muzakkar, rijalim
asyaratu mu'annas rijali muzakkar, asyru mu'annas niswatin muzakkar, niswatin asyru mu'annas, Allah mesti sama, asyru muzakkar niswatin mu'annas, asyru muzakkar niswatin mu'annas. Boleh. Jadi kesimpulan yang ketiga ialah nombor 10. Sebab ada dua keadaan. Nombor 10 ni kalau dia bergabung dengan yang lain, maka dia ikut kias. Kalau dia muzakkar, belakang tu muzakkar. Kalau dia mu'annas, belakang tu mu'annas. Tapi kalau dia duduk sekor-sekor, maka kita sebut dia lawan kias. Asyaratu mu'annas sebab ada ta. Maka belakang tu rijalin, muzakkar jamak kepada rajul. Asyru mu, apa asyru? Muzakkar sebab tidak ada ta. Maka belakang tu niswatin mu'annas. Faham kau? Nah, tu. Selesai kat situ, kita masuk babul waqfi. Waqaf. Habis waqaf ni, habis kita ni. Yuqafu alal munawwanil marfu'i wal majruri bihadfil harakati wat tanwin. Diwaqafkan ke atas isim yang marfu' dan majrur yang bertanwin, dengan kita buang baris dan tanwin. Dengan kita buang baris dan tanwin. Boleh? Nahu ja'a Zaid. Okay, sekarang ni tengok. Ja'a Zaidun asalnya. Allah bising ni. Akak diam sikit boleh tak? Diam sikit boleh tak? Kalau nak main bising jauh-jauh. Habis dengar. Dah pergi main kat sana. Nah. Okey, yuqafu 'ala al-munawwan al-marfu' wal-majruri bihadfi al-harakah wa at-tanwin. Nahu ja'a Zaid. Jadi tengok. Ja'a Zaidun. Ja'a Zaidun. Contoh kedua, wa maratu bi Zaidin. Wa maratu bi Zaidin. Jadi Zaidun tu tak, dia tu bertanwin dan dia tu marfu' sebab fa'il. Maratu bi Zaidin. Zaidin tu kita sebut majrur dalam masa sama dia bertanwin. Boleh dua tu. Kalau yang marfu' dan bertanwin, ja'a Zaidun marfu' dan tanwin. Ataupun majrur dan bertanwin, maratu bi Zaidin, dua tu. Maka cara kita nak berhenti macam mana? Bi hadzfil harakah wa tanwin. Caranya ialah kita boleh berhenti dengan buang harakah baris dan juga buang tanwin. Boleh. Buang harakah jadi buang tanwin, jadi ja'a Zaidu. Ja'a Zaidu tu baru kita buang tanwin. Nun kat belakang kita buang bunyi ja'a Zaidu. Kita buang harakat, buang du tu, maka jadilah ja'a Zaid. Maratu bi Zaid. Maratu bi Zaid. Kalau kita buang tanwin, kita baca maratu bi Zaidi. Maratu bi Zaidi. Kalau kita buang harakah, maratu bi Zaid. Itu yang pertama. Boleh. Kita boleh berhenti dengan bacaan begitu. Yang kedua, wa'alal munawwan al-mansubi bi'ibdali tanwin alifan. Wa'alal munawwan al-mansubi bi'ibdali tanwini alifan. Dan kita waqafkan ke atas isim yang bertanwin yang mansub, dengan cara kita ubah tanwin itu jadi alif. Nahu ra'aitu zaidan. Asalnya ra'aitu zaidan. Ra'aitu zaidan. Bila sebut dan, dan ni belakang tu ada nun. Nun tu kita sebut sebagai tanwin. Nun tu kita ubah sebagai apa? Alif. Itu kalau apa? Kalau isim tu mansub dan bertanwin. Ra'aitu zaidan. Maka tanwin tu kita ubah jadi alif. Maka bunyinya begini. Ra'aitu zaida. Faham tu? Sebab apa? Nun tu telah diubah jadi alif. Maka bunyinya ra'aitu zaida. Faham tu? وَكَذَلِكَ تُبَدَلُ نُونُ إِذَنْ أَلِفًا فِي الْوَقْفِ. Begitu juga diubah nun bagi idhan. Idhan tanjah tu. Tak. Idhan. Kita sebut apa? Alam jawazim tu lah. Tak. Maka nun idhan tu. Alif, za, nun kan? Nun belakang idhan tu juga kita ubah jadi alif. Bila mana kita waqaf. Bila kita ubah jadi alif, bacanya idha lah. Boleh. Kalau kita berhenti, kalau kita berhenti, kita tak sambungkan dengan ayat selepas, kita baca idza gitu ya, berhenti dengan idza. Asalnya idzan. Wa kadzalika nun at-tawkid al-khafifah. Begitu juga nun tawkid al-khafifah.
Itu ubah jadi apa? Jadi alif. Asalnya nahu la nasfa'an. Asalnya nun belakang tu. La nasfa'an. Jadi nun tu nun tauqi al khafifah sebab tidak ada tanwin. Maka nun tu kita ubah jadi alif. La nasfa'a. La nasfa'a. Betul? Wa yuktabna kadzalik. Dan ditulis pun begitu. Jadi bukan sekadar kita ubah dan kita baca la nasfa'a, tak. Dengan huruf-huruf pun kita ubah. Nun tu kita ubah jadi alif. La nasfa'a. Ha tu. Nah. Wa yuqafu 'ala al-manqus al-munawwan fi ar-raf'i wal jarri bi hadfi ya'ihi. Nahu ja'a qab fa maratu bi qab. Dan diwaqafkan ke atas isim yang manqus, isim yang ada ya di belakang. Nah, ketika mana dia tu bertanwin. Tak. Dalam keadaan rafa' dan jar dengan cara kita buang ya dia. Isim manqus. Isim manqus. Bila dia bertanwin, dia tidak ada alif lam lah. Betul. Ja'a qadin. Kalau tak ada tanwin, ja'al qadi. Tanwin dengan alif lam tu lebih tembung. Jadi isim manqus yang bertanwin maknanya yang tidak ada alif lam. Okay. Ketika dia marfu' dan jar, maknanya kita sebut ja'a qadin. Qadin marfu' fa'in. Atau menjar maratu biqadin. Boleh. Ja'a qadin, qadin marfu' sebab fa'il. Maratu biqadin, qadin majrur sebab bi. Tak. Ketika itu kita nak baca lagu mana? Kalau waqaf, saya sebut bihadfi ya'ihi dengan cara buang ya'nya. Buang ya'nya. Tu. Sekejap. Dengan hazfiyah dengan buang ya. Semula. Dan diwaqafkan ke atas isim yang manqus yang bertanwin. Contohnya ja'a qadin. Yang bertanwin fi raf'i wal jar, ketika mana rafa' dan jar. Contoh ja'a qadin. Qadin tu sebagai fa'il yang marfu'. Maratu bi qadin, qadin tu majrur disebabkan bi. Ketika itu cara nak waqaf kita buang apa? Buang ya. Buang ya. Boleh. Maka dibaca ja'a qad wa maratu bi qad. Itu satu. Kemudian saya sebut wa yajuzu isbatuha. Dan boleh juga kita isbatkan ya. Isbatkan ya. Betul. Ja'a qad, asalnya ja'a qadi, ja'a qadi. Naam. Bila kita sebut ja'a qadi, ja'a qadi, tak ada alif lam. Betul ayat tu, ja'a qadi, betul. Sebab apa betul? Sebab kat situ tidak ada pun pertembungan alif lam dengan tanwin. Sebab kalau ada tanwin kita akan baca ja'a qadin. Ada nun belakang tu, nun belakang tu, tanwin tu. Jadi kalau kita semata-mata kita baca ja'a qadi, ja'a qadi. Tak. Maka ketika itu tidak ada pun pertembungan antara alif lam dengan tanwin belakang.
Jadi bila kita baca ja'a qadi, cara nak berhenti macam mana syekh sebut, buang apa? Buang ya. Maka dibaca ja'a qad, maratu biqad, wa yajuzu itsbatuha, dan harus kita isbatkannya nya ya. Wa yuqafu fi nasbi bi ibdal tanwin alifan, dan kita waqafkan bila mana dalam keadaan nasab kita ubah tanwin jadi alif. Contohnya raaitu qadiyan, raaitu qadiyan. Sabo. Silap, silap. Baca gini, wa yu wa yajuzu itsbatuha, berhenti situ. Wa yajuzu itsbatuha, dan harus juga kita isbatkan ya. Maknanya tadi kita baca jaa qad maratu bi qad. Qad itu marfu', fa'il kepada jaa. Qad yang kedua majrur sebab bi. Kita boleh baca jaa qad maratu bi qad dengan kita matikan huruf dad dan kita buang ya. Atau kita isbatkan, kita baca ja'a qadi maratu bi qadi, seperti mana ayat Quran sebut wali kulli qaumin hadi. Nah, selesai situ. Lepas tu ayat yang lain, wa yuqafu fil nasbi bi ibdali tanwini alifan, dan diwaqafkan, diwaqafkan apa? Diwaqafkan al manqus al munawwan tadi tu, bila mana berada dalam keadaan nasab sebagai maf'ul bihi, sebagai contoh bi ibdal tanwin, dengan kita tukar tanwin sebagai alif. Nahu raaitu qadiyan, raaitu qadiyan. Jadi qadiyan sekarang ialah isim manqus yang munawwan, isim manqus yang munawwan yang ditanwin di belakang. Cuma dia mansub. Bila mansub kita boleh ubah tanwin tu, qadiyan ada nun belakang tu, kita ubah jadi alif, maka kita baca raaitu qadiya. Boleh? Naam. Nun tu kita ubah jadi alif. Wa in kana ghayra munawwan, okey, kalau adalah dia adalah isim manqus, itu tidak munawwan, tidak ada tanwin, maka apa hukumnya? Fal asahhu, fal afsahu fi raf'i wal jar, maka yang lebih fasih pada rafa' dan juga jar, al waqfu alaihi bi isbatil ya, kita waqaf di atasnya dengan isbatkan ya, wujudkan ya. Nahu ja'al qadi, tak ada tanwin lah ni, sebab apa? Ada alif lam depan. Tak, di isim manqus tapi tidak ada tanwin sebab ada alif lam depan. Maka ketika itu yang lebih afsah, tak, ketika mana marfu' dan juga jar, ja' al-qadi, al-qadi fa'il marfu', maratu bil-qadi, al-qadi majrur bil-bi, bil-ba'. Maka ketika itu kita isbatkan ya, kita baca ja' al-qadi wa maratu bil-qadi, ja' al-qadi maratu bil-qadi, kita isbatkan ya. Wa yajuzu hadfuha, harus juga kita buang. Kita baca ja'al qadi, buang ya. Wa maratu bil qadi, ya kita buang, tapi baris dot tu adalah. Ja'al qadi, maratu bil qadi juga boleh, tidak ada masalah. Sebab apa harus buang? Sebab ada dalil yang menunjukkan perkara atau huruf ya tu telah dibuang. Wa in kana mansuban, okey, kalau mansub pula, fa bil itsbati la ghair, maka dengan isbatkan, tidak ada yang lain. Apa isbat kat sini? Isbat ni maknanya kita isbatkan ya dalam keadaan dia tu mati. Maknanya ra'aitu al-qadiya gitu. Ra'aitu al-qa, tak tak. Bi isbatil ya sakinah. Itu macam ra'aitul qadi, ra'aitul qadi. Ha, sama-sama kita baca ra'aitul qadiya. Tak, sebelum ni kita belajar ra'aitul qadiya. Tapi boleh juga kita sebut ra'aitul qadi. Itu tidak ada khilaf, memang kena baca ra'aitul qadi. Tapi kalau marfu', kita boleh baca dua, ja'al qadi ataupun ja'al qadi. Kalau majrur, maratu bil qadi ataupun maratu bil qadi. Tapi kalau mansub satu je, mesti isbatkan ya. Maknanya kita baca ra'aitu al qadi. Ha, gitu. Tak boleh baca, tak boleh baca ra'aitul qadi, tak boleh. Ah, tak boleh kita buang ya. Allah. Naam. Wa idza uqifa ala ma fihi ta'ut ta'nis, kalau diwaqafkan ke atas sesuatu yang padanya, pada sesuatu tu, pada ma tu ta'ut ta'nis. Tak ta'nis, tak yang menunjukkan lafaz itu muannas. Maka apa hukumnya? Fa in kanat, maka jika adalah sakinatan. Maka adalah apa? Kanat. Apa isim kanat?
apa isim kanat? Kanat tu makna isim kanat ialah ta'u ta'nis. Fa in kanat ta'u ta'nis sakinatan lam tughayyar, maka kalaulah ta'u ta'nis itu mati, maka tidak diubah. Nahu qamat. Jadi sekarang ni nak pindah kepada apa? Nak pindah cara nak baca waqaf ketika mana huruf belakang tu ialah ta'u ta'nis. Maka saya sebut ada beberapa beberapa perincian. Kalau ta'u ta'nis tu memang mati, ta'u ta'nis tu mati, maka tak payah diubah. Contoh qamat, ta belakang tu ta'u ta'nis satu, nak menunjukkan apa dia? Orang yang lakukan itu, orang yang lakukan berdiri itu perempuan. Maka bila mati kita baca mati, qamat, baca qamat. Wa in kanat mutaharikatan, kalau berbaris pula, ta'u ta'nis tu berbaris. Fa in kanat fi jam'in, maka dari perincian, kalau ta'u ta'nis yang berbaris itu dalam jamak. Nahu al-muslimati, jamak tu jamak mana salim, al-muslimati. Tak ta belakang tu ta'u ta'nis, maka nak baca lagu mana? Fal afsah al-waqfu bil ta', yang lebih afsah kita waqafkan dengan ta', mana kita baca ja'at al-muslimat itu, ja'at al-muslimat. Ba'aduhum yaqifu bil ha', sebahagiannya mewaqafkan dengan ha', maknanya sebahagian baca ja'at al-muslimah dengan ha', ja'at al-muslimah, yang lebih tepat ja'at al-muslimat. Wa in kanat fi mufradin, okey, wa in kanat tu kembali kepada apa? Wa in kanat ta'u ta'anis al-mutaharrikah, itulah. Kalau ta'u ta'anis yang berbaris itu pada isim yang mufrad pula. Tadi al-muslimat jamak, ni isim mufrad. Fal afsah al-waqfu bil ha, maka yang lebih afsah kita waqafkan di atas ha. Contoh nahu rahmah, asalnya rahmatun, ta belakang tu ta'u ta'anis. Syajarah, belakang tu ialah ta'u ta'anis, tapi sebab dia tu apa? Mufrad, maka yang lebih afsah kita baca rahmah, kita waqafkan di atas ha, syajarah. Ba'dhum yaqifu bitta', dan sebahagian lagi mewaqafkan di atas ta'. Jadi yang afsah rahmah, sebahagian kata boleh juga sebut rahmat, syajarat. Tu qad qara'a bihi ba'dhus sab'ah, dan telah dibaca pun cara lagu tu oleh sebahagian ulama yang qari yang tujuh itulah sebahagiannya. Fi qawli ta'ala inna rahmatallah, mana kalau tak sama dengan Allah kita baca inna rahmat gitu, inna rahmat. Tapi disebab disambungkan tak, dan itu isim inna, maka inna rahmatullahi qaribu minal muhsinin. Faham tak? Nah, selesai kat situ. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, walhamdulillahi rabbil alamin. Jadi selesai dah pembacaan kitab apa nama, Mutammimatu al-Ajrumiyah. Ada soalan tak sebelum kita tutup dengan doa? Ke soalan yang tak keluar? Cuba respon sikit. Faham gedok tak tahu ni. Respon sikit. Tak faham tanya. Jangan duduk diam aku tu. Saya tahu saya jawab. Ada soalan tak? Tentang adat, tentang wakaf, tentang apa lagi ta'ajub tadi. Tak ada respon dah yang lain ni. Macam mana yang lain? Ustazah Nurul Alia, Ustaz Khairi kita, Ustaz Muhammad Jamal. Okey, untuk ulang balik keadaan ketiga bagi adat. Okey, tengok, kita sebut adat ada tiga bahagian. Yang ketiga apa dia? Yang ketiga ialah ma lahu halatan. Nombor yang ada dua perincian hukum gitu, iaitu nombor 10. Nombor 10 ni kita pecah kepada dua bahagian. Pertama, bila mana 10 tu sendiri kita gabung, rukibat ni digabung dengan sesuatu yang lain.
tu. Bila digabung maka dia ikut kias. Tengok eh. Saya sebut dalam kitab. Ahada asyara rajulan. Contoh saya sebut indi atau raaitu ahada asyara rajulan. Aku telah melihat sebelah orang pemuda. Raaitu ahada asyara rajulan. Jadi kat sini asyara nombor 10 tu digabungkan dengan ahada. Betul. Bila digabungkan maka asyara tu sendiri ikut kias. Apa makna dia tu ikut kias? Maknanya kalau dia tu muzakkar, asyara tu muzakkar, maka belakang tu rajulan juga muzakkar. Rajulan muzakkar. Wasna asyara. Tengok asyara. Tak. Adakah dia seko-seko dia tak? Dia digabungkan dengan isna. Maka jadi 12. Ketika itu dia akan ikut kias. Apa makna ikut kias? Bila asyara tu muzakkar, maka belakang tu pun kita akan sebut apa? Ra'aitu isnai. Kalau ra'aitu lah, kita sebut ja'a. Ja'a isna asyara rajulan. Belakang pun rajulan, muzakkar juga. Muzakkar mufra' lah. Boleh, nah tu. Kalau salasata asyar. Tengok salasata asyar. Sama juga. Asyara. Salasata asyar. Jadi asyara tu gabung dengan salasah. Boleh. Maka asyara tu diikut kias. Maksud ikut kias apa? Belakang tu mesti muzakkar juga. Mana salasata, salasata asyara rajulan. Begitulah tis'ata asyara rajulan. Okay, yang nombor dua tadi tak? Hal keadaan nombor dua tadi. Kita sebut adat ni terbagi pada tiga. Yang pertama, yang kedua. Yang kedua, apa dia sebut? Dia tu ala aksil kias. Yang datang ala aksil kias, adat yang datang ala aksil kias tu kita sebut 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kita tengok pada nombor yang kita sedang bincang sekarang ni. Thalathata asyar. Thalathata asyar. Saya buat ayat. Dengar ayat saya ni. Ra'aitu thalathata asyarata rajulan. Ra'aitu thalathata asyarata, thalathata asyara rajulan. Semula. Ra'aitu thalathata asyara rajulan. Ra'aitu thalathata asyara rajulan. Kat sini dua benda diperhatikan. Yang pertama ialah asyara dulu. Asyara. Asyara ni 10. Dia digabungkan dengan salasah. Saya sebut bila digabungkan dengan salasah maka dia ikut kias. Apa ikut kias? Bila asyara tu asyara, mana muzakkar, maka rajulan juga muzakkar. Belakang tu juga muzakkar, ma'dud tu. Itu satu. Yang kedua yang kita praktikkan ialah salasah tu. Salasata asyara. Kita sebut salasah nombor 3, betul? Nombor 3, tadi pada poin nombor 2, pembahagian nombor 2, saya sebut bila 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, maka dia lawan kias. Maksud lawan kias apa? Kalau dia salasah, maka belakang sekali tu ma'dud, mesti muzakkar. Salasah mu'annas, belakang tu muzakkar. Arba'ah mu'annas, belakang tu muzakkar. Boleh? Faham tak? Nah, tu. Naam. Itu yang kedua. Ataupun kita nak tambah poin nombor 3 boleh juga. Poin nombor 3 kita kena faham lah. Asyara ni kalau dia gabung, asyara ni kalau dia gabung, mesti dia gabung dengan yang lawan dengan dia. Itu cara mudah kita nak faham. Mana asyara muzakkar, kalau 13 salasah tu mesti yang mu'annas. Asyara muzakkar, kalau 14 maka 4 tu mesti mu'annas. 14 gitu. Asyara muzakkar. Kita nak sebut 19, maka 9 tu mesti mu'annas. Maka 19. Tu. Okay, bahagian kedua pula. Tak apa, kita terang sampai habis. Bahagian kedua bagi asyarah ialah bila mana diifradkan. Mana kita sebut asyarah saja. Nah, maka kita sebut asyarah-asyarah ni dia ada muzakkar mu'annas. Asyarah ni muzakkar. Asyarun mu asyarah ni mu'annas. Asyarah ni mu'annas. Asyarun muzakkar. Okay, bila dia datang seketul, seekor gitu, dia tak gabung dengan satu, dua, tak? Sebab dia 10, 10 memang 10 sungguh, bukan 11, 12, tak? Maka ketika itu dia lawan kias. Asyara tu dijalin. Asyara tu dijalin. Dia punya tamis dalam keadaan bagi bawah. Asyara tu dijalin. Jadi asyara mu annas. Dijalin mu zakar. Asyru ni suwati. Asyru mu zakar. Ni suwati mu annas. Naam, hadha. Dia faham tak?
Mudah je benarnya. Kita kena tengok sikit lah. Kadang kita pun, yalah. Boleh. Ada soalan lain tak ada? Ada 10 suku yang kita habis kitab ni, alhamdulillah. Jadi insya-Allah lepas ni insya-Allah lah kita buat dua kelas lah seminggu untuk fiqh. Tak, cuma hari tu boleh jadi hari ni kita ubah hari lain pun boleh jadilah, Allah alam, tengok keadaan balik. Sebabnya malam ni pun ada kelas. Saya ada kelas lain. Kelas dengan Ustaz Uwais Al-Qarni kat Ribat Mustafa tu, dia baru baca balik kitab dia. Maka hajatnya nak ikut balik lah. Tak? Walaupun kan dah tak ada mana ikut ni, anak apa semua ni. Anda kuliah saya maklum balik macam mana. Tak. Tapi memang kita akan baca fiqah je lah. Nahu kita tak baca dulu. Kita tangguh dulu. Sampailah kita khatam kitab fiqah Al-Yaqutul Nafis. Kita masuk balik nahu. Nahu yang saya nak baca lepas ni, satu kitab yang lebih kurang ni lah. Lebih kurang ni. Tapi lebih tersusun. Maklumatnya lebih tersusun. Dan faedah pun mungkin lebih banyak daripada sekadar mata mutamimah ni. Iaitu kitab Taysirat Rabbil Bariyah. Taysirat Rabbil Bariyah. Fi talkhisi qawa'idi al-lughatil arabiyah. Karangan Habib Hasan Kaf sendirilah. Boleh? Kitab tu dijual di Dar Omar Mukhtar. Lepas ni saya snap gambar. Boleh dibeli daripada Dar Omar Mukhtar. Dar Omar Mukhtar dah dapat keizinan daripada Habib Hasan untuk cetak beberapa kitab dia. Sekarang ni tiga kitab. Yang pertama Taysirat Rabbil Bariyah tu nahu. Yang kedua Fiqh At-Taqrirat As-Sadidah Ibadah. Yang kedua At-Taqrirat As-Sadidah Muamalat Buyuk dan Faraid. Nah, boleh cari di apa nama Pesta Buku pun boleh. Tak. Ataupun nak beli dengan dia suruh dia post pun boleh. Nombor pun saya dah bagi dalam grup. Dan insyaAllah itu sajalah untuk kali ini. Kita baca doa sikit. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalina wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa 'afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil 'ilmi wa barakatan fil rizqi wa tawbatan qabla al-maut wa rahmatan 'inda al-maut wa maghfiratan ba'da al-maut. Allahumma hawin alayna fi sakharat al-maut wa najata min al-nar wa al-afa inda al-hasab. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.